wa rasuluh Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin wa ba'dahu hadirin hadirat sekalian semoga dirahmati Allah <coughs> hari Rabu baru ni 24 hari bulan Hari ini 26 Arab Saudi tengok anak bulan Mereka nampak Malaysia kita hari Rabu juga Tengok anak bulan tak nampak Maka diisytiharkan Arab Saudi sana Arab Saudi ini untuk pengetahuan Mereka tak ada pasukan tengok anak bulan Siapa-siapa abang kata nampak anak bulan Pakai jadi Malaysia kita dia ada pasukan Kira kita ni canggih banyak lah Hantar 26 pasukan Pulau Sayak Pulau Sayak atau mana? Bukan pulau kan? Banyak lah tempat 26 tempat Di mana tempat itu dibuat pencerapan Biasanya pi nak tengok tahu dah tak nampak. Faham tak? Pi nak tengok tu tahu dah tak nampak. Tapi pi tengok juga. Kerana apa pi tengok? Kerana mazhab kita kena pi tengok. Nampak ke tak bukan kerja kita. Arab Saudi dikarenakan mereka nampak anak bulan maka kemarin satu Zulhijjah kita tengok anak bulan tak nampak Maka hari ini satu Zulhijjah Soalan kenapa kita tak nampak Bukan masalah anak bulan merajuk tak Puncanya ada ada disebabkan Arab Saudi dengan kita jam juga berbeza Yang kedua anak bulan mereka tinggi Anak bulan kita rendah lagi tinggi, lagi senang nampak. Lagi rendah, lagi payah nampak. Minimum bila tengok anak bulan tu dia perlukan dua darjah. Dua darjah ni saya sebut sikit. Satu darjah sama dengan empat minit. Empat darjah perlukan lapan minit. Sebab itu waktu duha adalah empat darjah. Matahari terbit, tunggu empat darajah empat kali empat enam lah maka kalau kata subuh katalah tujuh sepuluh minit campur enam lah minit boleh dah buat solat duha atau kalau nak cermat lagi enam lah minit kita bagi jadi dua puluh tujuh enam lah buat syuruk dua puluh tujuh buat solat duha hari Rabu hari ni Jumaat kemarin kami kemarin dulu Sini panggil main dulu kan. Pukul 4, pukul 2, 14 minit. Kita buat apa kemarin? Hari Rabu. 2, 14 minit. Masa tu matahari. Kalau kita matahari sebelah sana lah. Kita tak tahu pun matahari sebelah sana. Antara matahari dengan bumi itu ada bulan di tengah. Kita tak tahu. Matahari dengan bulan tu tu. Sama dengan matahari. Bulan matahari sebelum bumi sama. Sama bukan sama semua sempat tak. Sama kok situ tak sama kok lain. Macam tuan-tuan semua ni lah. Semua sama atas kapit. Tapi tengok kok atas tak sama. Orang yang semayang satu saf sama. Kepala sama tinggi tak? Tak sama Maka pada jam 7.14 minit Matahari Bulan di tengah Bumi tempat kita berpijak Satu garisan Arab panggil yang tu istimak istimak ni maksudnya pertemuan Jadi 2.14 itu dicatat Kemudian maghrib pula <coughs> la maghrib awal 7 suku Maka tujuh suku Tolak dua Jadi kita kira dua suku Dua empat minit Dua empat belas, Tiga, empat, lima, enam, tujuh Maknanya Matahari tenggelam Umur anak bulan adalah lima jam seminit Nah, Adalah lima jam seminit Bila lima jam seminit Nak sebut sikit susah sikit nak sebut di sini Umur anak bulan 5 jam seminit Minimum untuk nampak anak bulan adalah 8 jam Maka 8 jam memang tidak akan nampak 8 jam tak akan nampak Faham 8 jam tak akan nampak Dia macam inilah senang Matahari tenggelam Matahari tenggelam Bulan ikut Matahari nak suluh bulan Umur anak bulan tu mesti 8 jam dan juga ke atas Maka yang jadi masalah sekarang Benda tu tak boleh berlaku Sebab umur anak bulan tak cukup 8 jam Yang biasanya 13 jam baru nampak Maka kerana faktor itu Malaysia kita mazhab syafi'i Arab Saudi dia tak sama mazhab dengan kita maka mereka nampak biar pi kat depa lah kita tengok anak bulan tak nampak maka kemarin dua kemarin ma 30 Zulkaedah hari ni 1 Zulhijah maka kita pun mula kira lah kita kira hari ni adalah satu Jumaat Jumaat Sabtu Ahad Isnin Selasa Rabu Khamis Jumaat Sabtu maka kita raya hari Ahad Arab Saudi Khamis Jumaat Sabtu Ahad Isnin Selasa Rabu Khamis Jumaat Sabtu depa raya hari Sabtu Tak apalah tang raya beza tak ada masalah kita ni dok persoal pula Kita nak puasa hari Arafah tu hari apa Hari Ahad tak boleh <coughs> sebab Ahad hari kita raya Hari Sabtu tu kalau kita nak puasa, hari Sabtu tu orang wukuf di Arafah ke orang raya? Hari Sabtu. Lepas raya. Lepas wukuf di Arafah hari Jumaat. Pasal nak sing orang sebut wukuf Arafah bila jatuh hari Jumaat, benda-benda lain sikit. Wukuf Arafah hari Jumaat ni berlaku ni. Kita sebut sikit Semasa orang Arab wukuf di Arafah, kita nak tanya Hasan. Kita potong lepa ke lepa potong kita? Saya nak tanya Hasan. Semasa kita semayang raya haji, orang Arab Saudi semayang raya haji ke? Tak. Kita nak nak tak nak puasa wukuf di Arafah. Lepas sana subuh pun belum. Bukan kita mengaji, orang hak kita nak ikut, dia duduk depan. Macam mana kita nak ikut Arab Saudi yang lepas lambat daripada kita lima jam? Adakah nanti nak semelih korban? Jangan semelih lagi awak. Arab Saudi lepas mayang raya pun tak lagi, khutbah lagi tak lagi. Tahu macam mana? Dalam pukul 12 tengah hari ke tengah lohok terduduk beraya-raya raya haji lepas pun semayang-raya. Tolaklah. Kalau kata kita pukul 12, lepas 12, pukul 7. 7 sana dengan kita tak sama. Saya kenalah dulu masa mula-mula pi Mesir. Tak semayang zohak, tak semayang asak. Alasan nak buat jamak tak khir. Sebab tanya peramugari sampai kat Dubai pukul berapa. Dia kata pukul lima Pukul lima dalam kepala kita asak Asak Kapal terbang bila dia break hmm. ah, Sampai dah Ayah kata lagi tak habis mengaji Hanya dengan balik duit tak ada Mengaji bagi habis Sampai-sampai buka tingkat Tak nampak dah matahari Yang nampak hanyalah lampu saja Maknanya dah maghrib dah Kadang nak buat zahak dengan asak jama' takkir Akhirnya jadi zahak asak kosor Bukan jama' Dua-dua qaba, dua-dua kosor dua -dua Saya kosor dua-dua Tapi dua-dua tak buat jama' Zahak dua qaba Asak dua qaba Jama' tak ada sebab dah masuk maghrib Tempat yang sama tu juga solat zahak Asak kosor qaba Maghrib Aisyah Aisyah tu pula buat jama' takkir satu wuduk buat empat semayang. Ini bukan sengaja tak sengaja. Nah. Mana maghrib di sana pukul lima dah maghrib dah. Kalau maghrib dah maka subuh dia juga awal. Jangan kita tunggu orang Arab Saudi selesai khutbah raya baru kita nak semelih sebab lepa lain kita lain. Maka kita puasa wukuf Arafah adalah hari Sabtu. Jangan pula kata orang Arab Saudi raya, lepas lain kita lain. Jangan buat penyangkai itu. Dan ada seorang hamba Allah yang tak mesej kat saya, dia kata saya nak raya ikut Arab Saudi. Dia lah, saya kata boleh, beli tiket kapal terbang pergi beraya sana. Bukan nak payah mana pun, pergi beraya sana. Bukan itu sahaja jiran terdekat kita. Thailand dengan Indonesia kadang-kadang raya sama dengan kita tak? Tak sama. Padahal padahal depan dengan kita dekat tak? Dekat sangat. Kereta Thailand pun nampak belambak pi mari pi mari mai Malaysia. Kalau begitu, lama dah dulu Ukuf di Arafah hari Isnin Sini panggil Senayan Bila Ukuf Arafah hari Isnin lepas raya hari Selasa kita kat Malaysia puasa Arafah 9 Zulhijjah jatuh hari Selasa. Maka kita raya hari Rabu. Lepas raya hari Selasa, kita raya hari Rabu. Lepas dengan kita berbeza, itulah Islam. Maksud saya, negara dengan negara tidak terikat. Sebab Malaysia kita, mazhab Malaysia kita pelik sikit daripada negara luar. Ini bukan saya condemn Malaysia tak. Arab Saudi dia pakai mata saja. Tengok nampak anak bulan raya. Kalau raya apa saja. Tengok nampak anak bulan. Nampak anak bulan raya haji. Kira 10 hari mula besok. Jadi lepas kira lah. Kamih, Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin, Sasa, Rabu, Kamih, Jumaat, Sabtu, Raya. Dah lepas nampak. Kod mana pun lepas menggunakan mata. Mata. Malaysia kita tak macam Arab Saudi. Dan ada negara yang tak pakai mata sama sekali. Pakai hisap semata-mata. Lepas tak ada pasukan tengok anak bulan. Lepas kira hisap, anak bulan ada. Ayah. Lepas kira hisap anak bulan tak ada. Pasukan pergi tengok tak ada. Tak ada pasukan pergi tengok. Hak tu pun ada manusia buat. Malaysia kita dia campur dua. Ru'iyah pun ada, hisap pun ada. Saya nak tanya Ustaz. Ada tak pasukan yang pergi tengok anak bulan? Ada ada. Tu nama dia Ru'iyah. Kalau mimpi malam tengok apa-apa, hak tu Arab panggil ru'yah. Ya. Ru ru'yah dengan ru'yah tak sama. Ru'yah tengok dengan mata. Ru'yah tengok dengan hati. Itu jenis malam mimpi tu. Okey. Pi tengok anak bulan pun ada. Saya nak tanya satu, ada tak kenari kedah buat takwim semayang? Ada tak? Ada kan takwim yang lepas buat macam ni ni yang ni ni saya ambil pada satu surau ni. Ni, ni takwim kan. Ha, macam ni lah Takwim ni ni dia bang kat kita yang kita panggil hisap Apa dia hisap Matahari, bulan, bumi berlaku ijtimak. Matahari tenggelam. Kan? bulan satu garisan, matahari timbul, semua tu nama dia apa dah? Hisap. Ni yang kita duduk semayang semua ni, ni waktu kerupa-kerupa tu apa dia tu? Hisap. Dan kita ambil faham, bulan pun kita kira, matahari pun kita ambil kira. Maka kerana itulah pasukan Malaysia kita, dia lain sikit. Kumpulan manusia yang pergi tengok anak bulan Kerja mereka satu aja. Pergi tengok anak bulan Nampak abang nampak Tak nampak abang tak nampak Kerja dia apa dia? Abang nampak dengan tak nampak saja Dan pasukan yang pergi tengok anak bulan Lepas tidak boleh buat pengumuman Mana pernah buat pengumuman? Yang duk umum tu siapa dia? Adalah saya penyimpan moh besar raja-raja setelah diperkenankan oleh duli-duli yang maha mulia ada yang tu. siapa apa? Hak tu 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 apa dia tu? Setelah diberitahu anak bulan tak nampak. Kerap kali tak nampak. Memang tak nampak selalu. Okey tanya Ustaz. Masa nak pi tengok anak bulan tu ada pakai hisap tak? Hisap. Anak bulan ni sebenarnya ikut kiraan kita ada ke tak ada? Lepas kata tak ada. Tak ada. Nampak tak? Tak ada. Mana tak nampak? Bila tak nampak, hari kami adalah 30 Zul Qaida. Ingat tak? Hari raya puasa baru-baru ni. Tengok anak bulan untuk sambut Ramadan. Tak nampak dan tak ada. Pengumuman apa dia? Hari hak umum tu esok adalah 30 Syakban. Kita rasa apa? Ah, esok boleh makan sehari lagi ada tak? Esok boleh makan sehari lagi. Ah, malam besok kita kena tarawih eh. Esok sehari lagi boleh makan. Dalam dia ada orang dok dok jual lembu dah. Esok lho, esok hari yang kita nak makan yang esok kita tak puasa, lusa kita puasa. Jadi penyimpan besar Raja-Raja sebut Esok adalah 30 Syakban 30 Syakban Maka besok tak raya Raya bila? Raya lusa Penyimpan besar Mahu Raja-Raja ni sebut Esok puasa atau esok raya Tak ada pengumuman Nampak tak nampak tak habang Pernah dengar tak abang kata nampak? Ada abang tak? Nampak tak nampak? Tak mana pernah habaq. Saya pun tak nak dengar. Tak pernah habaq. Kenapa apa tak pernah habaq? Sebab Malaysia kita ruqyah capak hisap. Maka hak masa nak puasa tu tengok anak bulan tak nampak dan anak bulan tak ada. Kira esok tak puasa. Dekat nak raya pula tengok anak bulan tak nampak, anak bulan ada. Ha, faham tak? Faham tak? Tengok anak bulan tak nampak. Memang tak nampak. Topong tak nampak. Anak bulan ada tak? Anak bulan ada. Maka dalam takwim hak buka puasa tu, kalau tengok Ramadan 29 hari. 30 Ramadan tak ada yang esoknya adalah raya. Penyimpan besar mewajar-wajar abang tak? Kata anak bulan nampak. Tak abang. Nampak tak atau kata ada anak bulan tak nampak tapi ada. Abang tak? Tak ada abang apa eh? Cuma abang kata apa? Esok adalah satu syawal. Senang tak sakit kepala kita? Esok adalah satu syawal. Senang eh? Maka malam tu kalau tak serikat baju. Bagai-bagailah kita raya. Punca dia nak abang Kenapa penyimpan besar Mahu raja-raja buat macam tu Kerana kejadian bersejarah Terjadi lama dulu Orang perak raya awal sari. Siapa ingat ni tu Orang kedah raya hari ni Orang perak raya kemarin Tak apalah Kalau orang kedah tak main sini tak apa Orang perak tak main sini Yang masalahnya Ada tak orang kedah Raja di perak Tapi nak raya kat kedah Berkenyah tak? Lepas cari makan di Perak. Lepas raya di Kedah. Hari raya pertama kita tu, lepas macam tak raya. Sebab apa? Sebab lepas raya dah. Hari kita raya pertama, lepas sudah raya kemarin. Hari kita puasa live sekali. Lepas 20 makan dah, cuma lepas tak abang kita. Kerana kejadian itulah menyebabkan penyimpan Maha Besar Raja-Raja tak sebut apa-apa. Esok raya, esok puasa. Macam tu aja. Cuma raya puasa dengan raya haji berbeza. Raya puasa, kalau abang kata besok adalah satu syawal, esok raya. Kalau esok adalah 30 syaban, kita puasa lusa maksudnya, kalau raya umum malam ni, raya besok kalau umum malam ni Esok tak raya, lusa raya raya haji dia pelik raya haji, umum malam ni, Rabu malam Kameh, habak kata besok adalah 30 Zul Haidah Arab Saudi tak ada 30 Zul Qaedah. maka kita pun kira bila hari ni pengumuman Rabu malam Kameh raya kena kira 11 hari Hari Rabu tengok tak nampak Kamis tu 30. Jadi hak yang Kamis lah. Kamis tu adalah 30. Ambil daripada mana sini? Hari, kameh, hari Jumaat. Jumaat, Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Akhir Ahad tu baru raya. Rupanya raya haji pelik sikit. Abang nampak anak bulan raya lagi 10 hari. Kenapa? Kerana memang raya haji dia macam tu. Kita perasan dah kumpulan manusia yang pi tengok anak bulan lepas pi tengok bulan satu tahun tiga kali. Untuk satu Ramadan, untuk satu Syawal, untuk satu Zulhijah tiga kali. Yang kita dok perasan berapa kali? Yang dok perasanlah. Yang dok perasan nak puasa, nak raya puasa. Raya haji ni kita dok pikat-pikat balik. Kenapa perlu buat pengumuman? 10 hari bulan tu bukan dia anak bulan dah. Sebab kita nak kira hari pertama, hari kedua sampai hari 10 kita nak raya. Lagi satu, kita nak buat korban 10, 11, 12, 13. Dan jangan peduli kalau ada manusia kata kita kena raya ikut arak sejak ini orang panggil kumpulan islah. Pernah dengar tak lama dulu? Tahu tak kumpulan islah? Lepas ajak orang ramai Raya ikut Arab Saudi Arab Saudi Wukuf di Arafah Kalau hari Sabtu Kita raya hari Ahad Macam tu ni raya hari Raya hari Sabtu Sebab wukuf Arafah hari Jemaat Jawapan tak seduk ambil peduli ha, Lepas kata Macam mana kita nak ikut Arab Saudi Lepas lambat daripada kita Tahu tak lambat ni kalau kita lah ni pukul 8.14 14 lepas tolak 5 jam ada jam setukah ha, ah tu tu jam lepas sini ah ha, tu jam lepas tu betul ke jam tu waktu makah ha, pukul ketiga betul tu lepas tu lepas nak ikut kita lagu mana kita kena ikut lepas kan, lepas ikut kita ikut kita tak boleh lah mana ada uh arafah kat malaysia ha jadi macam tu jadi yang tu biarkan kalau orang tanya nak raya bila ikut hak Malaysia kata pakai jadi. Dan hak Malaysia buat itu rezeki di ketepatan dia sangat cantik sebab 26 tempat tengok anak bulan. Tu pun yang dok pi tengok anak bulan tu saya jumpa sendiri. Dok tengok anak bulan satu tahun tiga kali. Saya nak tanya Ustaz, kalau 30 tahun berapa kali pi tengok? Kali tiga tengok. Saya tanya ni hak buat takwim ni saya tanya dia sendiri. Tuan Haji berapa kali dah nampak anak bulan? Dia kata tak pernah nampak lagi. Sebab apa? Tak pernah nampak. Memang kat Kedah rezeki tak ada. Yang pernah nampak dia mana? Dia kata Terengganu. Pernah nampak sekali. Awak susah sangat. Sebab apa Terengganu nampak? Di Terengganu yang nampak sebab ada benda pelik berlaku. Kenapa? Orang duk tengok anak bulan hari 29. Tetapi hisap, ilmu hisap berlaku. Anak bulan, kita panggil istimak, matahari bulan bumi telah berlaku 28 hari bulan. 28 Syakban tu dah berlaku dah. Faham tak? 28 tu dah berlaku dah. Bila 28 dah berlaku, esok 29. 29 maka tapi umur dia istimak berlaku 1 jam dekat-dekat nak maghrib maka 1 jam tu campur 24 jam jadi 25 jam minimum nak nampak 8 jam biasanya anak bulan nampak umur dia 13 jam kalau 13 jam boleh nampak 25 jam boleh nampak lagi-lagi boleh nampak itu sejarah dan jangan kita faham tengok anak bulan lama dok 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 dok. Anak bulan ni 10 minit, 8 minit, 2 minit. Dan ada hak yang paling teruk sekali ni. Hak yang kita puasa baru ni. Bulan tenggelam, matahari tak tenggelam lagi. Cuba fikir tengok nampak tak? Dia nak nampak anak bulan, matahari tenggelam, bulan ikut. Hak raya hak puasa Ramadan hari tu, bulan tenggelam, matahari ikut. Jadi nampak? Tak? Nampak tak? Kita nak jalan ke depan tetapi lampu suluh belakang. Tak nampak? Ha? Maka kerana itu kita ikut hak yang majlis raja-raja buat tu tak ada sakit kepala apalah. Itu yang pertama yang nak sebut. Yang nak kedua nak sebut. Kalau di sini buat ibadat korban sini buat tak? Mesti buat punya tempat sepi pagi tadi Lepas buat korban 9 ekor 9 ekor tu kira tak banyak lah Yang saya tanya orang Taman Tun tau Taman Tun Pernah pergi Taman Tun Kau nak sewa beli rumah sana ke? Taman tu orang kaya-kaya Kalau kat kelab cita sayang tu pun orang kaya-kaya dah Sana lagi kaya Sampai saya tanya orang duduk Taman tu lah Korban sana buat banyak ekor Lepas kata kami had ustaz. Had macam mana? Maksimum seorang boleh buat 20 ekor. Faham tak? Maksimum. Nak buat korban boleh maksimum 20 ekor. Tak boleh lebih daripada 20 ekor. Minimum tak apa, maksimum 20. Tu satu kepala. Kita kat sini apa dah? Dia, dia tompok kan. Satu tumpuk 500 tu pun bunyinya. Bunyi, sebab apa? Hak bagi lima ratus ni dia berjumpa dengan Tuan Lembu, hak asal. Dia jumpa hak Tuan Lembu, hak asal. Hanya kat tu Imam tu berapa ribu? Aku jual kat lepas, tiga ha, ribu. Aku dah kata dah, dia makan. Dia makan antara mana? Aku jual tiga ribu awak. Dia ambil setumpuk lima ratus. Lima ratus kali tujuh berapa? Tiga ribu lima ratus tengok dia makan lima ratus. Tu imam apa jenis ni ni? Dia komen. Tolonglah fikir tu imam tu bukan dia lembu main sendiri dah. Telefon hello lembu. Ha, ambil alamat sekian, hamai masjid. Ada ke lembu tu main sendiri? Mana ada? Nu nak kena ragas bukit, ragas kelapa sawit, pi cari orang tak ada lah hujan lah singgah makan kat kedai lah bagai-bagai. Akhirnya lembu dapat. Lembu bila dapat tu nak kena angkat pula tarik naik lori. Nak kena bagi makan. Dia akan mai tambat 2 3 hari ni Allah orang tak tambat lagi depan rumah. Belah dulu tak mana-mana. Tu -mana. nak bagi makan hilang boleh jadi. Saat lagi nak upah orang semelih, nak lapah, nak semelih, nak bedak, semua tu kerja, semua makan duit tu. Maka lima ratus tu, duit untuk korban termasuk pengurusan. Dan saya nak rayu di sini, tolong jangan bagi apa-apa pun kat tukang semelih. Tak usah dah bagi apa langsung. Kalau nak bagi juga, bagi duit upah. Daging korban, kulit korban, apa pun jangan bagi kat orang semelih. Sebab tak boleh. Tak, eh, kami duk buat lama dah. Lama dah tu kita kena tinggal bagi kulit lembu dekat tukang sembelih habis tujuh orang korban tak sah hukum dia seperti buat korban lembu cacat lembu ni saya nak tanya sikit kalau kita potong telinga dia sikit buat korban sah tak potong telinga sikit buat korban tak sah sebab telinga cacat Maka bagaimana kita persembahkan korban kepada Allah Ta'ala Dengan lembu yang kulit kita bagi kat tukang semelih Jangan bagi kulit Daging, daging ngepom tak suruh bagi Saya nak tanya asat Kesian tak tak bagi Kesian tak tak bagi Tak gamak dengan ah, dia buat kerja Boleh bagi Kalau dia miskin Boleh bagi kalau dia kom karabat kita syarat nak bagi bagi upah semelih lapah dulu upah hak standard berapa ratus kalau seratus bagi seratus kat dah ni upah semelih bagi upah semelih upah kerja semua dah bagi dah nak bagi daging silakan kalau boleh tak usah duk bagi dan zaman Nabi Muhammad SAW dulu zaman para sahabat Tukang semelih tak dapat sama sekali daging apa benda pun tak dapat. Sebab apa? Kalau kita bagi dia kacau. Dia kacau sah dengan tak sah korban tadi. Ingat orang dulu kita dah buat. Budak-budak sekolah pondok mengaji duit tak ada. Zaman ambil padi dia pun pergi ambil upah mukwe ingat tak? Mukwe. Oh nak mukwe teruk. Habis-habis semua mukwe. Mukwe. Tuan Bendang kata apa? Masak. Ni duit zakat saya. Pak cik, upah saya mukwe mana? Ni duit zakat ni kira upah lah ni. Ha ni apa dia daging ni? Daging kami sedekah, sedekah tu kira upah lah. Bila upah, upah ambil pada lembu tak sah korban. Dan ada pula orang buat syarikat. Tahu syarikat tulang mai kat saya. Dia bawa dia mai kat saya. Ada tempat hak bagus buat macam contoh pagi tadi sepi mahang. Lepa korban lepa bagi sekali dengan tulang-tulang bagi. Tu dia, lembu ni lepa bagi daging, tulang bagi juga. Syok tak dapat tulang. Tulang dapat, daging dapat. Ni dah ada setengah kampung lain. Lembu lepa potong-potong-potong-potong, tulang tak ada. Orang tua-tua ni bila korban lepas nak daging lepas nak tulang makcik ni pun tanya makcik cerita kat saya. Ni tulang tak ada ke makcik nak? Ha ha buat lapah kata makcik lembu ni tulang tak ada. Ish. Sotong pun ada tulang juga satu takkan lembu tak ada tulang. Tulang tu pergi kat siapa? Tulang pergi kat tukang semelih lepas ada buat syarikat Syarikat kumpul tulang, buah dalam gundi gula, buah kat belakang. Apabila tulang itu menjadi milik tukang semelih, tujuh orang korban tak sah. Jangan duk bagi. Boleh buat nak lah yang tu. Bahkan ada yang buat macam ni. Buat korban, lepas-lepas semelih, lepas-lepas lepas apa -lepas -lepas semua, bagi lapan tumpuk. Ni ada orang nak buat kerja ni ni ni. Tumpuk ke lapan tu bagi kat siapa? kat tukang semelih tujuh orang korban tak sah ada lagi yang dia buat kerja ni kreatif punya pasal otak kreatif lembu kalau ada sepuluh ekor ada orang tak perhati hati tak? saya nak tanya asal hari nak semelih cuba tengok lembu lembu tu saya nak tanya asal dia segi kualiti dan kuantiti sama tak? warna confirm dah tak sama Berat sama tak? Tengok, Ya Allah. Eh, nak kata kambing lembu. Nak kata lembu, kecil. Boleh berapa kilo ni? Dah lah kecil. Tujuh orang. Allah. Hak tu lepas duduk panas lagi. Tahun ni jangan buat macam ni dah, Tuan Imam. Jangan buat dah. Awak, nak nanya kat kami. Tak boleh. Maka bincang-bincang tau nak buat apa. Lembu tadi masa nak semelih Tiap-tiap sekong Tujuh orang main Lepas dah semelih Tuan lembu dah tak tahu Hak mana daging dia Lapah-lapah-lapah Lungguk Lapah-lapah Lungguk Lapah-lapah Lungguk Tulang tak tepi Akhirnya Hak yang semua selungguk tu Tuan lembu Tuan semua-semua Tak tahu hak mana satu aku pun tak tahu Kemudian lepas akan bagi Tiga bagi tiga kan Islam suruh daging korban bagi tiga daging korban bagi tiga ni macam mana kambing bagi tiga lembu hak sekok bagi tujuh tujuh tu tiap-tiap satu bagi tiga lepas tak buat macam tu hak sepuluh ekok tu bagi tiga siap-siap bila dah bagi tiga siap-siap tiga siap-siap hak satu lungguk tu bagi tujuh puluh macam mana tujuh puluh dah tujuh puluh orang Ambil lah timbang. Timbang-timbang tengok setiap orang tu mungkin dapat 3 kilo, 3 kilo belaka. Tengok siapa mah nak komen. selagi lagi hak 2/3 lagi tu tinggal kat kami, kami bedak kat fakir miskin. Okey, bila buat macam ni sah ke tak sah? Satu persoalan kena jawab. Kalau korban yang berlaku tadi itu Kesemua korban sunat berlaku Sah tapi tak bagus Kenapa sah? Sembelihan 10 ekor Semua dah selesai Dengan syarat daging tulang ekor kulit Semua tak diberikan kepada tukang sembelih Yang tu berlaku semua elok katakan Tapi nak tanya Asad Islam suruh tuan punya lembu korban makan daging korban hak dia punya. Bila campur buat selungguk macam tu, hak tuan korban dia makan daging korban siapa? Dia makan daging korban siapa? Dia pun tak tahu. Dan yang kedua, jangan berlaku korban ada sunat, ada korban wajib. Bila ada wajib campur dengan sunat, hak kacau habis kacau habis bila bercampur tuan korban hak wajib dia tak boleh makan bila bercampur sunat dengan wajib semua dia tak boleh makan bila nak buat macam mana hak ni kita panggil tengok ada orang dah buat catering catering lah kenuri kahwin sebelah rumah kita pergi tolong buat apa pergi tolong makan je kan apa benda catering awak yang lepas boleh buat ke semua ha tu kata kita boleh buat macam catering tu. Ada unit kan, kita buat pasukan yang akan handle lembu. Setiap lembu ada pasukan dia. Semelih lapah penjuru sana, selesai di sana, tujuh orang tunggu di sana, ambil lembu lepas di sana. Buat pasukan macam tu. Jadi banyak tak? Banyak. Ah. Bila banyak macam tu, kita tengok lembu kita kena semelih. Kita tengok lembu tu kena lapah bedak-bedak-bedak semua kita tengok-tengok-tengok kita dapat lembu tu daging-daging lembu kita. Ni dak pi la pi campok hak kita dapat hak siapa punya. Tak tahu. Sedangkan korban ni dia hukum dia pecah. Ada korban wajib, ada korban nazar, ada korban untuk orang mati, ada korban hak takyin tu jaga-jaga. Saya buat misal bagi tuan-tuan puan-puan faham. Kalaulah ada tambat lembu depan rumah ke belakang rumah ke. Orang tanya tak? Kalaulah dia tu cikgu. Tak tahu tengok tambat lembu depan rumah orang tanya tak? Orang Melayu kita dia peramah kan? Kita basuh kereta dia tanya apa? Basuh kereta ke? Kan nak abang ke dia? Han tengok aku basuh motor ke basuh apa? Ha, kereta, kereta tanya apa-apa lagi? Kereta lah. Eh, hey. Belah lembu pula ke kita pun jawab ni lembu korban lembu korban maka dia tak boleh makan dah lembu tu sebab dia tentukan lembu itu <coughs> sebagai lembu korban oh bahaya bahaya maka beza sikit nah kalau kita tengok seekor kambing kambing itu bukan kambing kita kita kata kat kambing tu atau kita kata kat tuan kambing kambing ni kalau saya beli saya buat korban maka kambing itu tidak menjadi korban wajib disebabkan masa dia kata dia belum lagi beli kambing tu senang faham orang perempuan bagi faham laki kata kat perempuan tu kalau aku menikah dengan hang aku cerai tolak satu Masa dia kata tu tak menikah lagi. Aku kahwin dengan kamu aja aku cerai tolak satu. Sebab dia berkelahi dengan perempuan tu, dalam sekolah berkelahi. Nak jadi cerita menikah sungguh. Jodoh ni nak buat aku mana? Nikah. Bila menikah tak jadi cerai tolak satu sebab masa kata macam tu tu lepas tak menikah lagi. Tapi bila kahwin dah duk kata juga kalau aku menikah dengan perempuan tu, hang jatuh cerai tolak satu. Jatuh tolak tu kalau menikah dengan perempuan tu. Patah balik tajuk. Kita tengok kambing, kita kata kambing ni kalau aku beli, aku buat korban. Dia tak jadi wajib sebab masa kata tak beli lagi. Sebaliknya. <tuh> dia sembang ini dia. Kalau aku beli kambing, aku buat korban. Kalau aku beli kambing dia tak abang kambing mana-mana. Aku kalau beli kambing hanya aku buat korban. Maka kambing yang dia beli kambing apa pun yang cukup syarat jadi kambing korban. Kitab lama dia buat misal-misal -misa lama. Sekiranya kita tarik kambing balik ke rumah. Kemudian ditanya oleh orang kampung. Nak buat apa dengan kambing itu? Maka dijawab ini kambing korban saya tak boleh makan. Orang boy susah habis itu pakai tak cakap apa? Boleh bercakap. Ada pagi tadi orang, -orang ustaz nak buat macam mana nak bagi kambing itu jadi korban sunat kita boleh makan. Kita pakai niat ke abang kat dia. Korban ni kita niat sunat pun jadi wajib dia tengok bukan kepada niat dia tengok kepada mulut kita kata apa. Faham mulut kata apa? Contoh macam ni. Orang tanya, "Eh, kambing ni nak buat apa ni?" "Ni kambing korban." Dalam mulut mulut kata kambing korban. Dalam hati niat korban sunat. Boleh faham tak? Eh, kambing buat apa ni? Kambing korban dalam hati sunat. Maka kambing yang disemelih itu menjadi korban wajib sebab dia tak kata sunat. Lah saya niat niat tak pakai yang kira mulut. Maka sesiapa yang tengok kambing, kambing tu kambing dia dia duk fikir. Kambing ni aku buat nak buat korban ni. Mulut dia tak bercakap, tak kira, dia kena mulut kata baru jalan. Maka sekiranya nak makan juga kena kata ini kambing korban sunat saya sunat dengan korban sunat tadi itu dia kena bercampur. Maka sesiapa yang dia kata kemarin, ini kambing korban. Malam ni baru tahu cakap macam tu jadi wajib. Balik cepat-cepat dia pergi jumpa kambing itu. Hang korban sunat. Maka hukum dia tidak berubah. Kerana apa? Cakap dah pisah dah. Sama lah. Aku cerai kamu talak tiga. Main mengaji. Tolak tiga sungguh Balik abang kat isteri Kecuali dua Dia tinggal satu Jawapan tiga-tiga jalan Maka niat kita Sunat ke wajib ke apa ke Yang tu tak mau Yang penting mulut kata apa Maka hati-hati <coughs> Sedapat-dapatnya <coughs> Kalau nak buat ibadat korban Kita gunalah kalimat yang mudah orang faham Tahu tak macam mana cara dia? pegang duit law kot ni 500 lah 500 kot kau ada tak 480 ada lebih kurang macam tu lah pegang tangan urus setia pegang tangan dia saya wakilkan kamu pada menghasilkan korban atas nama saya saya wakilkan kamu pada menghasilkan korban atas nama saya bagi nama kat dia menghasilkan mana apa? Pergi cari lembu, pergi cari kambing, tarik uang balik, cukup masa, kamu semelih, kamu lapar, bagi kat saya, kamu bedak, selesai segala-galanya. Itu orang panggil menghasilkan. Sebaliknya bila kita duk bagi duit, kita duk kata ni duit nak buat korban, jawapannya jadi korban wajib. Jangan dah buat kerja jenis itulah. Kita cakap lebih kurang. Dan nak lah habang sahaja. Jangan pula kita kata korban kita tu tak sah dah. <tuh> korban sah. Cuma masalah nak makan tak boleh. Bila mulut kita cakap silap, korban sah. Nak makan tu tak boleh. Ha itu ajalah. Saya nak tanya asak rugi tak tak makan. Oh okay, lah. kira pahala banyak lah. sebab jadi nazar tak. Kami bukan nazar. Tak nazar tapi hukumnya hukum nazar. Seekor binatang yang kita tentukan kita nak buat korban Maka dia menjadi korban wajib Dengan sebab takyin maka hukumnya hukum wajib Hukum wajib macam nazar walaupun bukan nazar Nazar cerita lain pula Contoh dia Kalau anak aku Anak aku SPM dapat 11A plus Aku nazar nak semelih lembu sekok Yang itu bukan korban dia wajib bismillah lembu Sebab apa? Itu bukan bukan korban, itu nazar biasa. Sebaliknya, kalau anak aku lolos pasal sekian-sekian, aku nazar nak buat korban. Yang tu nazar korban. Ada nazar yang biasa luar daripada korban, ada nazar yang korban, yang tu kena buat korban. Bila kita buat korban nazar ni, jangan duk campur dengan kadang-kadang dok buat masak lebih kurang jangan. Orang korban wajib ni lepas-lepas sembelih, -lepas lapah apa semua dia tengok saja. Tengok dia kata, "Jom balik. Ayah tak ambil daging ke?" Tak boleh ambil. Sebab apa tak boleh ambil? Ni. Tak boleh ambil lah sebab yang ni korban wajib. Korban wajib kita tengok saja, makan tak boleh. Awak ah, yang ni korban untuk tok Tuk dulu dia nak buat korban tapi dia tak dan dia mati. Jadi ayah buat untuk tuk lah tu. Jadi tak boleh makan. Tengok saja. Dan daging korban yang tuan-tuan dapat atau beri, dia ada dua jenis. Tak kira lah korban sunat ke wajib ke hak kita dapat tu. Hak yang kita dapat tu saya nak tanya Ustaz. Ada tak dalam masyarakat kita, raya korban ni baru dia rasa daging? Ada tak? Ada lah masa kereta ada. Dapat 500 gram. Beratok ah, beratok. Dapat 500 gram seronoklah. Abang kat anak pula. Pi beratok lain. Anak pi kat belakang. Urus dia duk tengok. Ada yang dapat dua bungkus. Dua bungkus tu sebungkus 500 gram. Lebar-lebar 500 gram. Dua bungkus baru sekilo Setahun sekilo banyak mana Daging korban ni nak abang Kalau orang miskin terima banyak-banyak-banyak Penuh peti air Penuh tak peti air? Peti air orang miskin ni Kalau tengok lah Elok-elok muat saja Tutup peti air Sekali lagi keluar rumah Keluar-keluar masuk dalam keluar rumah Daging jatuh sebab apa daging jatuh? Peti air tu wala kecil saja, penuh dengan daging korban. Dia tendang keluar. Faham tak ni? Peti air hak yang dia punya magnet tak apa nak kuat dah tu. Sebab tu saya layak buruk sikit dah seorang perempuan negara nasi lemak. Dia tanya saya, "Ustaz, daging korban boleh simpan berapa lama?" Saya kata kat dia kena tengok peti air eh? Petik eh, air kalau baru besar elok boleh simpan lama Kalau peti air eh, hak buruk dia tak boleh lama Jadi dia busuk Dia tahu ustaz layak buruk Tak Kau tanya saya boleh simpan berapa lama Kena tengok peti air ha? Tak daging tu dari segi hukum fiqah, Boleh simpan berapa lama Saya kata simpan berapa lama pun Yang dulunya <coughs> Daging korban tak boleh simpan lebih daripada 3 hari Hak tu hukum mansuh dah sekarang hukum tu dah tak ada dah. Simpan berapa lama tak apa. Bahkan daging korban ni kadang berlaku sampai nak main raya haji pula, hari tu tak habis lagi. Jumpa tak jenis ni. Kalau peti ais eh, hak besar oh, Ai. Ni sup ekor lembu bila pula ni? Hak korban hari tu. Ada lagi sampai hari ni. Ha, simpan berapa hari pun simpanlah tak apa, tak ada masalah. Cuma sikit nak lah, abang Daging korban yang orang miskin dapat tu Daging korban yang orang miskin dapat tu Hak tu boleh jual Faham tak boleh jual Banyak sangat ni dapat Boleh jual Jual macam mana Jual Tak tahu dah abang kau orang Hak nak nak tak daging aku nak jual Daging apa Daging aku Daging korban Bukan Daging aku bukan daging korban Daging korban hak dia tu bagi kat aku Bila aku terima daging tu jadi daging aku lah. Dia boleh jual Tapi orang yang terima daging korban Kalau orang tak bagi dia pun hari-hari dia makan daging Faham tak? Hak ni saya pernah jumpa lah ada seorang hamba Allah Dia jemput saya Pergi rumah terbuka rumah dia saya pun tak tahu sebenarnya dia duduk di mana. Dia bagi alamat, dia telefon saya, "Ustaz nak mai ke?" Saya tanya saja "Rumah dia mana dia, abang?" Nak kena pergi kelab cinta sayang. Penapi kelab cinta sayang. Saya pergi pi tengok-tengok. Kereta ada 6 biji. Semua nombor sama. Kereta mewah-mewah Orang jenis macam tu tu, saya nak tanya, Ustaz. Kita nak pi bagi daging korban pun kita segan. Nak pergi bagi daging korban Allah Nak bagi daging korban rumah dia pun aircon 10 biji Ish. Nak bagi tak tahu Kita pun nak bagi segan Faham tak? Orang miskin pula Allahu Rabbi terima kasih Terima kasih Dia mau bagi daging korban ha. Orang yang miskin dapat daging korban Dia boleh jual Orang yang kaya dapat daging korban Dia haram je. Saya nak tanya Ustaz, kalau banyak sangat daging korban, tak larat nak makan kan? Orang kaya tak boleh jual, dia boleh sedekah pula ke orang lain. Orang miskin dia boleh jual ke siapa-siapa yang dia nak jual. <coughs> Jadi hukum fiqah ni macam tu nak sebut. Daging korban tadi hukumnya kita bagi mentah. Ada sesetengah tempat, mereka buat korban dengan cara kutip duit. Macam budak-budak sekolah agama ni ramai-ramai kutip-kutip-kutip-kutip duit. Kalau seorang RM5 kan kutip-kutip-kutip boleh beli lembu sekok. Kan? Sekolah rendah yang ramai pelajar kutip duit seorang RM5 boleh buat korban tak? Hai eh, cukup duit. Buat korban tidak boleh nama lebih daripada tujuh orang Maksimum tujuh orang Tujuh orang nak ambil nama siapa? Pilihlah nama-nama cikgu yang dekat-dekat nak pencen atau pencen dah kita panggil mai. Buat korban sebut nama tujuh orang tadi. Bila dah semelih dah apa-apa semua, lembu tu sebenarnya duit budak-budak. Nak buat macam mana? Kena ambil pada tiap-tiap tumpuk tadi barang sedikit daging dan disedekah pada orang miskin, hak baki kita boleh buat kenuri. Itu yang setengah orang dok buat rebuih-rebuih-rebuih cicah apa potong-potong tahu tak cicah ayam asam ah ha, tu orang nak buat daging korban boleh buat macam tu syarat jangan buat semua kalau buat semua sekali ke nuri korban tak sah untuk tujuh orang tadi semua tak pakai tambahan lembu korban ni biasanya kita belah ke kita hari tu baru tengok lembu tu ha? Katalah hari hari Ahad ni. Hak ni gen nak buat korban hari tu baru nak pergi tengok lembu kan. Pi tu imam datang kuasa telefon. Uh, esok mai nah. Dalam pukul 10 macam tu mai. Kita nak semelih lembu. Kita nak pi semayang raya haji. Lembu ada dah di luar masjid. Ada saya pernah pi kat Seradang lembu tambah banyak ekor. Hak kecil ada, hak besar ada. Hitam ada, putih ada. Tengok anak-anak muda dua tempoh tu dah main handphone, dah main handphone. Cerita hangpa buat tak masuk masjid. Sat lagi. tengok ada binatang tu tak masuk masjid. Tengok sebab apa dia tak masuk? Dah binatang. Hampa ni orang ke binatang? Ha jom masuk. Budak-budak tadi -budak, -budak cakap macam tu orang tua-tua marah mampus eh. Masuk. Gokam orang kata binatang lebih kurang ah ha, tu. Lepas-lepas sembahyang -lepas, raya, khutbah raya, satgi bersalam dekat keluar. Keluar pergi mana tahu tak? Hak geng tak buat korban balik tu oi. Hak geng korban ni dia pergi tunggu. Tak tahu lembu siapa. Ha, jaga. Hak ni urus setia kena pandai. <coughs> Jangan cepat bagi tahu tu lembu siapa. Jangan cepat sangat. Bila kita bagi tahu awal punggah. Satgi bakal dok sembang. Ha, tu lembu korban ayah tu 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 hak tanduk tu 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 ha, tunjuk ayah dia pi tunjuk lembu korban ayah jawapan dia ayah tak boleh makan anak-anak hak -anak, tengok juga tak boleh makan sebab kamu tentukan lembu tu lembu korban habis nak buat macam mana mulut tu jaga tengok dengar tu imam kata ha, ah mai dia bohlah abang bedah binti bakar Oh, dia abang lah sekejap lagi. Syamsyah binti dua lah. Dia panggil mai. Tunggu semua mai. Tujuh orang. Ah, ha, Kakak-kakak semua. Hajah-hajah semua. Ni lembu korban kakak. Tujuh orang. Tolong wakilkan saya. Semelih lembu korban ini. Mereka pun sepakat lah. Okey kan Tuan Haji semelih lembu korban wakilkan orang untuk semelih lembu korban dia tidak menjadikan lembu itu korban wajib sebab ini orang panggil wakil semelih bukan wakil korban sama juga lembu tadi kita bagi kat lepa 3 kilo hak bagi kita tinggal hak tu wakil beda daging lembu juga tidak menjadi wajib hati-hati jangan duk silap duk bercakap lebih kurang kacau habis Bakinya lagi, lembu kalau masa lahir ekor tak ada boleh buat korban sejak lahir ekor tak ada sebaliknya lembu yang ada ekor ekor dia orang kerat walaupun sikit tak sah buat korban boleh beza tak lembu ekor tak ada asal boleh buat korban lembu ekor ada orang kerat tak boleh buat korban ada beza ada juga orang tanya bagi tadi Oh kalau macam tu lembu kalau lahir kaki tak ada sebelah kira, -kira boleh buat korban tak? Dia pergi tanya soalan dia pun gelak. Lembu tu lahir kaki tiga. Saya kata kat dia susah lah nak habaq. Budak-budak ada cerdik, cerdik tak sama. Lembu kalau capek sikit boleh buat korban. Kalau capek banyak <coughs> dengan maksud tuan dia bagi makan dekat nu dekat tembok sana lembu lain berlari pakat makan habis-habis dah dia pergi dan sampai sampai-sampai rumput habis maka lembu yang empat kaki tapi capek teruk tak sah buat korban kalau capek teruk tak sah buat korban kalau lembu tiga kaki saya kata kat dia jawab sendiri ya. lembu tiga kaki boleh berjalan tak? eh nak berjalan macam mana no, tu kan akhirnya dia pun faham saya tak jawab saya suruh dia jawab sendiri saya nak buka peluang pertanyaan kot-kot tuan-tuan perempuan ada soalan, mungkin nak tanya masalah ni, mungkin tanya masalah harta pusaka, apa-apa soalan, siapa bertanya boleh balik awal. okay kuat nak tanya soalan boleh balik awal. Ya. Terima kasih. Dia macam ni lebih kurang Duit kat kita Contohnya ni duit 500 lah ha, Tuan Haji Ni duit 500 Korban saya Ni jaga hukum fiqah ni Kita telah tentukan Duit 500 ini Menjadi duit korban Maka menjadi korban Wajib tak boleh makan juga Susah nak habak tu Berat nak habak pun berat sebab apa? Disebabkan dia tentukan duit lima ratus itu duit korban. Dia tak boleh ambil balik dah. Habis nak makan buat macam mana? Macam ni. Tuan Imam, duit lima ratus ni saya serah pada Tuan Imam pada menghasilkan korban atas nama saya. Sebab korban ni asal-asalnya kita buat sendiri. Macam semelih ayam sendiri Lembu, unta, kebau sendiri Bila kita wakil Kita jaga mulut kita Bila nak serah tu Saya wakilkan Tuan Imam Pada menghasilkan korban Dengan duit 500 ini bagi. Itu menjadi korban sunat Kerana apa? Menghasilkan korban Dia tak jadi korban lagi Kena semelih baru hasil ini jaga-jaga nah -jaga, jangan dok buat silap tu. Maka penyelamat dia kalau siapa-siapa perasan kalau kat sekolah-sekolah agama lepas buat lain pada yang kita buat. tempat hak kurang mengaji dia tulis lembu pertama atau lembu A 1 2 3 4 5 6 7. Kita pun bagi duit. Jangan buat macam tu bahaya. Sebab bila kita tulis pendaftaran korban, bila bagi duit sebut macam tadi jadi korban wajib. Dia nak buat macam mana? Ni, dia buat macam ni. Pendaftaran cadangan korban 1435. Faham tak ni? Pendaftaran cadangan korban 1435 lembu 1 atau lembu A. Cadangan yang tulis itu penyelamat Maka bila ada cadangan korban tidak menjadi wajib Contoh macam inilah Saya cadang nikahkan kamu dengan anak saya Sofiah binti Dolah mas kawin sekian Laki tadi itu pun Aku terima nikahnya sekian-sekian Saksi sekian, sekian. pun kata sah Sah tak nikah? Sah tak nikah? Tak sah sebab dia kata aku cadang saya cadang nikahkan kamu Aminah binti Dolah dengan kamu sekian-sekian makan-sekian. Saksi pun kata sah, sah tak sah. Sebab apa tak sah? Sebab ada cadang. Bila ada cadang tak sah. Maka demikian juga korban pendaftaran cadangan korban dia tak jadi wajib dan menjadi wajib bila kita nazar bila kita takyinkan ni kita hak urus setia ni hak kena pandai oh kadang duk pi ke kat orang aku buat korban bagai-bagai misal paling senang ada hak siapa tarik kambing tadi lah tarik kambing orang tanya Hei, hey, kambing apa kambing korban aku. Habis. maka dikiaskan kambing korban tadi dengan duit ni duit lima ratih korban saya satu tumpuk ha. jadi hak tadi tak yin binatang yang ni tak yin duit duit dengan binatang jangan kita duit tak yin korban sah nah. makan dengan tak boleh makan tu saja yang bezakan lagi soalan kalau ada terima kasih. Hak ni ada ni. <coughs> Kalau kita simpan sari seringgit, setahun tiga ratih enam puluh lima ringgit, boleh dah tu. Tapi lah payah cari kot tiga ratih enam puluh lima payah. Payahlah benda menatang mahal. Tapi boleh bayar. Bayar bulan-bulan, lima puluh, lima puluh, lima puluh. Bagi duit saja jangan buat sebarang akad. Bagi duit. Yang ni RM50 untuk cadangan korban 1435. Bagi kat Bulan depan ada bonus sikit kerja lebih. Ni RM1 untuk cadangan ibadat korban sampai selesai. Bila dah selesai kita buat akad. RM500 yang setelah selesai yang saya bagi tadi adalah cadangan untuk ibadat korban tahun ni. Dia tak jadi korban wajib sebab masih lagi peringkat cadangan cuma nak sebut ni kita ni buat korban kita banyak tengok tang lembu gemuk kurih sebenarnya warna juga penting lembu korban yang warna perang perang nak bandingkan lembu korban yang warna hitam Dua ekor lembu korban yang warna hitam Tidak boleh menyamai dari segi kelebihan lembu korban hak warna perang Hak perang tu pahala lebih Kalau hak perang lebih Hak putih lebih pada hak perang Hak perang lebih baik daripada hak coklat Hak coklat lebih baik pada yang hitam Kita ada ambil tahu hak tu tak? lembu apa pun pakai jadi bukan nak makan kulit nak makan daging jadi untuk hak yang tadi tu bagi saja bagi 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 sampai cukup kita wakilkan untuk hasilkan sebab masalah dia kita jangan tentukan binatang bila tentu binatang jadi wajib satu lagi Jangan tentukan duit itu Untuk korban Bila tentukan korban jadi wajib Atas duit itu kena buat korban Maka mana-mana lembu kambing Yang disembelih dengan duit Yang disebut tadi Bukan sebut cadangan jadi korban wajib Korban sah cuma makan Tak boleh ha, Nah, Allah <coughs> Ada lagi soalan Orang oh, mati ya Ha. Korban orang mati Tadi ada orang tanya Korban untuk orang mati Dia perlukan kepada wasiat Contohnya Mak ayah Masa hidup Sebut nabak korban Sebut banyak kali kita dengar dia nabak korban Nabak korban Okey Duit tak ada lagi okay? tahu ayah mati Kita teringat kita buat korban ateh apa yang ayah sebut kat telinga kita kita dengar. Korban sebut nama mak nama ayah jadi korban wajib. Korban kalau sebut nama orang mati aje jadi korban wajib. Apa maksud wajib? Korban itu daging dia kita hak buat dan tanggungan kita kesemua tak boleh makan. Baki sikit ada dak kadang-kadang teringin nak buat korban dekat adik beradik hak mati. Wasiat tak ada. Ada dak? Kadang-kadang anak meninggal Ya Allah kesian Nak buat korban juga Mazhab kita <coughs> Korban tidak boleh buat Tanpa ada wasiat Siapa nak buat juga korban Tanpa wasiat Dia kena taklit mazhab hambali Mazhab hambali boleh buat korban Untuk adik-beradik Yang hampir Korban untuk ayah Hampir Korban untuk mak Hampir tak mak dengan anak Hampir Korban untuk kakak Untuk isteri Untuk suami Dulu duit tak ada Tapi dengan mati tengok duit banyak Loh, Nak buat korban lah Sebelum mati rasa macam tak ada duit Bila mati duit ada Kadang duit ke duit SP ke bagai-bagai Korban atas nama orang mati Tak boleh makan Yang orang nak makan tu macam ni buat korban untuk orang hidup dia niat pahala bagi kat orang mati. Ha boleh makan. Boleh beza tak? Korban kita pahala kat orang hidup, kat orang mati. Korban untuk orang mati tak boleh makan. Dan kalau nak buat korban <coughs> untuk orang hidup boleh. Orang hidup. Faham tak? Kawan-kawan nak buat korban, duk kesian kat dia, dia duk cerita aku teringin nak buat korban. Tapi duit tak ada. Kita orang kaya dengar, abang ada. Ha, nak buat korban lah. Ha. Lembu aku nak buat korban tu, enam tumpuk ada nama dah, ada setumpuk lagi tak ada. Ha, nak buat aku bagi percuma lah. Betul je ke? Ha, ingat aku melawak kan? Ha, bagi. Korban untuk orang yang hidup, mesti minta izin dia. Sama seperti, rumah tu terbakar, jadi, tuan rumah nak bayar zakat fitrah duit tak ada. Kita pi jumpa dia. Saya nak minta izin nak bayar zakat fitrah semua isi rumah tadi kepada sekian orang. Minta izin baru boleh buat. Kalau sengat-sengat telefon ni, aku buat korban siap dah kat hang, hang ambil, ambil lagi. Jawapan dia tak mau sebab tidak ada izin lah kalau tanya semua orang mau minta izin terlebih dahulu sebelum buat ibadat korban saya nak tanya ustaz mau tak orang buat korban atas nama kita awak tak mau tapi minta izin kita terlebih dahulu macam tu lagi soalan kalau-kalau ada <coughs> Okey, terima kasih. Ni soalan kuih bagus ni. Jadi rancangan tanya ustaz. Korban atas nama budak kecil boleh walaupun tanpa izin anak, anak bukan reti apa. Tapi menggunakan duit ayah. Dengan duit anak. Kita ada anak kecil kan, duit banyak. Nak buat korban, boleh. Buat macam mana? Guna duit kita. Jangan duk pergi perhabis duit anak tak mahu. Jadi buat keluar lima ratus Buat korban Atas nama anak Kita tolong buat Tanpa perlu minta izin Sebab budak tu cik, Syarat guna duit kita Guna duit anak tak mahu <coughs> Ada lagi kah soalan? Okay. Kau nak tanya? Boleh tak korban ayam bapak? Ayam piru uh, Korban ayam bapak boleh buat Benda ini pernah dilakukan oleh Bilal Ibn Rabah Bilal semua kenal tak Bilal? Kaya ke miskin? Bilal ha? Miskin Orang kampung mertua saya ada seorang nama Bilal Saya kata kat mereka gamuk ambah. Tahu sebab apa buah nama dia Bilal? Dia bukan Bilal masjid Dia kulit dia gelap Lepas panggil nama dia Bilal Ya Allah Sayang kat dia Boh nama macam Bilal dulu Bilal ni miskin Dia mampu beli ayam Bapak saja buat korban Dan dia buat Para sahabat tak kata apa-apa Kenapa? Dia miskin Jadi siapa nak buat korban Ayam bapak, boleh Tapi hak miskin lah Kayuh gerak 2-3 kali kayuh Rantai jatuh berhenti bu kan jalan-jalan selipar tercabut kan berhenti bu bu miskin teruk sangatlah orang jenis ni tak apa ha, tapi kalau nak gerak pun hak sebiji 3000 pernah tengok gerak 3000 sebiji hu kita tengok kita tengok pun kita tahu mahal basikal murah kita tengok pun kita tahu kata murah pernah tengok ada motor sampai 53 ribu hak mahal sampai 180 ribu 200 ribu pada mutu maka orang yang kaya tak boleh buat korban ayam bapak malu ke orang sangat ah eh. untuk orang hak yang miskin tapi jangan abang ke orang kalau buat korban ayam bapak masuk dalam Facebook masuk dalam Telegram dalam WhatsApp orang gelak ha ni nak jadi bilai kot makan sekali beradab pun beratih nak buat korban semelih ayam jadi patah balik yang tadi jangan buat korban guna ayam bapak melengkan hak orang hak miskin sangat-sangat tu itu pun bukan mazhab kita korban dia mesti binatang yang empat kaki empat kaki tu tak termasuk rusa lah kijang semua tu tidak termasuk empat kaki binatang yang kena bayar zakat kalau kita bela banyak Okey, ada lagi ke soalan? Tak ada dah. Okay, terima kasih. Kalau boleh buat macam tu. Kalau boleh pegang tali lembu tuan imam saya wakilkan tuan imam sembelih lembu korban ini. Dia tak jadi wajib nah. Sebab bila tu orang panggil wakil sembelih. Wakil semelih, wakil semelih, wakil lapah dia tak jadi wajib. Jaga-jaga tu, -jaga handi handi lain. Ha, okey. Pegang tali bagi kat dah. Kalau boleh buat, buatlah. Kalau tak boleh buat, tak apa. Kadang-kadang telefon lah. <coughs> Bahkan kadang korban, korban kat kemboja. Korban kat kemboja, bank in duit, guna mesin, mesin duit deposit tu. Kemudian ambil handphone ambil gambar riset tu. Hantar pergi kat kawan tu. Kemboja ke, kat Mekah ke, Madinah ke. Sebab lepas nak pahala korban. Hak sana berganda-ganda. Hak jenis macam tu boleh pegang tak tali. Lembu kambing duduk dekat Kemboja. Mayan mat lah. Mana ada. Cuma nak abak. Jangan buat korban belah Pakistan, Bangladesh. Jangan buat. Kesian. Lepa kambing, lepa bukan. Sebenarnya, lepa takik kepala. Tengok tak? Kambing duduk jalan-jalan dalam, lepa takik belakang kan? Bum, jatuh. pum jatuh. Ya Allah! Sah korban itu, tapi bukan macam tu. Natang duduk jalan-jalan-jalan, puih katak putih. Dia takik kepala, saya mula-mula tak percaya. Tengok-tengok, biar betul. Eh? Ha, itulah korban. Kambing sekok pakai pancung kepala Eh, eh, jangan nak buat kau bang sana. Jadi patah balik hat tadi, kalau boleh pegang tali cantik, pegang tali tanda lembu itu milik kita. Kalau tak pegang tali pun tidak mengapa, pegang tali itu itu orang panggil kelebihan. Biasanya orang pegang tali tak? Pakai tu tengok kat jauh. Ha, tengok kat jauh. Ha, tu kadang cabut undi pula kena lembu hak kecil sekali kasihan orang yang adik beradik ramai lembu korban tadi kita boleh ambil dua per tiga bawa balik dua per tiga satu per tiga masuk peti air eh kita satu per tiga lagi bagi ke adik beradik satu per tiga tinggal kat masjid tu untuk fakir miskin dan boleh juga <coughs> bahagi dua setengah dekat masjid setengah bawa balik dekat kita Hak tu pun bagus juga. Hak bagus sekali ambil sikit saja untuk kita makan. Hak baki lagi semua untuk orang miskin tu bagus sangat-sangat. Kalau boleh kita sendiri pi bagi daging korban itu cantik. Boh lah agama tu buat macam postman tu bagi salam elok tuan Haji, Ni daging korban saya, silakan. dia kata daging korban saya tak jadi wajib sebab semelihlah. Bagi. Bagi macam tu lah. Maka di situlah keadaan dia Kita bagi sendiri Itu pun kadang-kadang bunyi juga kok belakang Hak tukang semelih Hak tukang lapar Tukang bedak ni Dia pilih kroni-kroni dia atau kroni-kroni dia Adik-beradik dia dapat banyak Aku sekilo pun tak dapat rumah sebelah aku Tiga kilo Aku lima atas gram pun tak dapat ha, Nampak gaya mereka ni Tahu tak kroni Dia pilih pok-pok dia ha, ah, Jaga jangan macam tu Tapi korban paling teruk sekali Korban Arab Saya ingat lagi Saya duduk rumah tingkat lima di Skandaria Tak tahu dengar Tuan rumah tarik lembu naik tingkat tujuh Rumah ada tingkat sampai tingkat tujuh Tingkat tujuh tu orang tak duduk Dia hanya bumbung saja ya. Orang Arab buat rumah Bumbung biasa pun tak apa Hujan jarang-jarang turun Dengar lepas tarik kambing Mbak, kambing tarik naik tangga. Dalam kepala saya terus melekat dah. Korban dah, korban. Saya dan dan buka pintu. Buka pintu rumah. Tuan rumah duduk tingkat dua, buka pintu rumah. Pum jatuh. Maknanya terbah dah. Tak tahu. Mbak, kena semelih Cari tengok darah turun bawah Kok balakon mmm, darah. Oh, depa biasa dah. Tunggu, pintu buka. Supaya bila lapah potong-potong sat lagi, daging tu dapat dak sekilo kat kami. Daging korban dapatlah sekilo. Takkan tak bagi kot. Daripada sembelih korban sampai tengah malam sampai tidur satu kilo, segram pun tak sampai. Tutup pintu. Baru faham inilah korban Arab. Tahu korban Arab? Lepas meleh, lepas lapas, lepas perabih dalam keluarga lepas saja. Orang Arab makan daging punya dah kuat. <coughs> kita Melayu jangan buat korban jenis, macam tu. Tapi jaga-jaga lah. -jaga, Sengaja kita tengok mata kasar ni, dia buat korban, dia makan semua. Jaga-jaga kadang-kadang kita tengok kita silap. Dia korban ni tujuh tempuk. Kadang-kadang dia ambil dua tempuk. Setompuk korban, setompuk lagi dia nak daging. Maka daging hak setompuk tu dia boleh perhabis. Sebab apa boleh perhabis? Sebab yang tu dia nak daging. Bukan tu saja. lah kita buat ibadat korban. Jadi cerita ada satu tempuk tak ada orang. Lembu tak sembelih lagi. Kita sembelih sem nak sembelih lembu tak ada orang ni ikutlah cahaya nun alif depa tak Islam mai. Saya nak tumpuk yang ketujuh tu berapa ratus? 500 saya nak. Semelih lembu, lapah-lapah bedak-bedak apa semua dapat tumpuk yang ketujuh bagi kat dia. Dia buat balik itu bukan daging korban tapi dia berkongsi lembu tadi. <tuh> boleh non muslim boleh berkongsi daging. Bukan dia buat korban, dia ambil satu tumpuk. Semelih binatang tadi Enam tempuk sebut nama tempuk yang ketujuh tak sebut nama Bukan tu saya boleh juga korban Enam korban Enam korban satu kekah boleh Tiga korban Tiga kekah satu daging biasa boleh Boleh bercampur tak ada masalah Kalau ada siapa-siapa yang kata <coughs> Korban tak boleh campur dengan kekah Yang tu bukan mazhab kita Mazhab syafi'i Korban dengan kekah boleh campur mazhab hanafi ke bang kekah tak boleh campak sebab niat tak sama maka campak juga tidak dibolehkan. Allah Tak ada ada kau soalan noh? Tak ada. Ha? Okey. Korban ni nak abang <tuh> dia meliputi segala-galanya. Tentang korban tadi isi daging tulang ke semua korban. Cuma nya orang tak pernah dok bagi kulit. Ada orang bagi kulit tak? Tak ada. Kulit tu sedekahlah kat siapa-siapa jangan bagi kat tukang semelih saja Baki lagi kalau boleh daging korban tadi bagi daging bagi tulang. Supaya tukang semelih tak dapat tulang. Bagi daging, bagi tu saya nak tanya Ustaz, seronok tak tulang? Oh, weh, buat sup. Kadang-kadang saya nak naik kereta, you turn. Tahu buat apa, apa? Nampak kaki lembu. Kaki lembu, empat batang baru dua puluh ringgit. Sedap. Kaki-kaki pun kita beda bagi ke orang. Cuma nak sebut sikit, tulang ni hampir orang tak buat bagi tulang dengan daging. Biasanya nak buat bagi daging. Sebab kita boleh tukar sikit. Bagi tulang kan, bagi daging. Kulit tak payah bagi. Kepala kadang-kadang orang ambil balik kan. Yang penting ni sekarang ni ada orang duk buat syarikat. Tulang mai kat kami. Tu yang duk jadi daging korban. Daging saja dapat, tulang tak dapat tu saya ni, korban yang isteri buat tulang awak balik. Lepas bagi dengan tulang-tulang awak -tulang balik. Cantik tak? Itulah yang cantik. Yang duk jadi tulang tak dapat ni macam ada syarikat. Syarikat dia syarikat kumpul tulang. Ah ha, ni jaga-jaga. Dan boleh kita sedekah kat orang miskin. Ah ha, panggil orang kadang-kadang dia kutip sampah ke malam-malam panggil dia. Anak, -anak kulit nak kulit tak? Apa apa? Ada lembu 10 ekor, kulit 10. Ambil kan? Kami nak jual tak boleh. Dia ambil kulit lembu tadi, tak wanek lori pun tak apa, dia telefon. Telefonlah lah siapa-siapa, apa nak kulit tak? 10 ekor ni. Dia jual kulit tu tak apa. Beza dia tak mana? Dia jual bukan kulit lembu korban, tapi kulit dia. Ada pun yang buat korban, tak boleh jual sama sekali. Sebab dia kena ada tangga. Jadi hak jenis macam tadi ni bagi tulang cantik sekali. Semua bagi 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 bagi. Sat ni janganlah bagi tulang saja. Tulang saja satgi orang kutuk Mempun Kan takkan nak tokok tulang saja. Tang bagi tulang boleh. Dan ada orang-orang kampung yang dia buat korban tulang pun bagi juga. Kita tak buat macam tu, tulang asing-asing nanti kira mudah-mudah bagi kat siapa-siapa. Bagi kat siapa tak apa tulang tu kat tukang sembelih jangan bagi. Melainkan kita dah bagi dah upah dia buat kerja, dapat dah upah, tulang boleh bagi kat dia kalau dia miskin juga. Tapi nak habaq, orang sembelih lembu ni, pisau dia murah ke kan, mahal? Yang saya dok tau 700, 700 tu standardlah. Had 1000 ba dah. Pisau tu hanya untuk sembelih sahaja. Yang saya dok tahu 700 Baru ni saya dapat tahu 1000 rupa ada. Dan orang yang semelih lembu ni nak abak, kadang 50 ekor dia semelih dia tak asah. Sebab dia pandai, dia semelih hanya potong orat dan dia tak kacau tulang. Kita hak tak reti ni dia buh pasal tulang tu kan. Tulang beduk Akhirnya pisau jadi tumpul. Jadi untuk soalan tadi, tulang beda juga. Kalau ada orang terima kalau masing-masing bakat menolak sedekah kat siapa-siapa jangan bagi kat tukang sembelih tukang sembelih bagi upah kat dia ha, kalau upah tak bagi daging dapat banyak maknanya daging tu ada makna tersembunyi <coughs> upah tak dapat dapat daging kadang syarat kami tak bagi upah kami sedekah daging kat hang boleh ni bukan upah ni ni, ni, ni sedekah jawapannya sedekah bukan dia Jawapannya anak adalah upah bukan dia sedekah wallahu alam nah eh? bismillahirrahmanirrahim allahumma hadina wahdibina bina waj'alna sabilan liman ihtada allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhuma wa tafaruqana min ba'dihi tafaruqan Wa wala taj'al fina syaqiyan wala Wa wala matruda Alhamdulillah rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh